Jadi macam mana awak tengok pemilihan anda dalam surat Wawasan Bangsawan Negara ke kejuaraan AFF ni? First of all, saya terima kasih kepada coaches and staff sebab ni kali pertama saya bermain sama national team. So definitely saya rasa berbangga and saya akan buat sehabis baik untuk membantu pasukan nasional. Alright. Dan kita tahu pasukan negara akan beraksi tanpa Hazard. Jadi macam mana awak sebagai penyerang ketika Hazard itu memberi kesan? Ketiadaan Azhad semestinya akan memberi kesan kepada kami semua, tapi kami ada player-player lain yang boleh mengisi tempat Azhad, dan saya sebagai seorang antara penyerang yang akan menggantikan tempat Azhad, saya akan cuba yang terbaik untuk menggalas tugas sebagai penyerang negara. Okay. Jadi bila Azhad ada tu, mungkin awak dan beberapa pemain penyerang lain akan diberi tanggungjawab lah kan, biar diletakkan harapan. Macam mana awak tengok peluang ini dan juga harapan yang akan diletakkan kepada saya? Okey, ini definitely satu peluang yang besar untuk saya sekiranya saya dapat peluang untuk mengisi tempat Azhad. Jadi kami semua dah tahu apa yang coach mahukan. Jadi kami semua sebagai penyerang pasukan negara akan cuba yang sehabis baik untuk menjalankan sebanyak gol yang boleh. Ada rasa tertekan apabila sasaran diletakkan separuh akhir? Tak ada. Bagi kami tak ada tekanan langsung. Kami percaya pada pasukan yang kami ada. Setiap player ada kelebihan masing-masing dan saya percaya pasukan kami ini boleh buat yang terbaik di AFF.